Betul kata ni barang dia dah sampai. Bossman. Ni nama dia Bossman. Bukan Bossman. Bossman. Drill impact. Drill impact ni maksudnya dia ada mode. Ada 3 mode. Satu ni mode skru biasa. Ni mode drill. Ni ada mode drill impact ni. Drill impact ni dengan bertukul. So ni fungsi dia. Dia ada speed dia 25 putaran. Dia ringan, bagus, ringan. Ada 2 bateri, set dia datang 2 bateri spare. Satu bateri dia 12 volt semua, 12 volt lithium 12 volt. Ada satu bateri spare. Lepas tu dia ada charger satu. Charger jadi ni dia ada charger dan juga screwdriver mata dia. So kalau nak drill, cari lah mata drill, kena beli. So saya akan tunjukkan macam mana kita nak pasangkan benda ni. So masukkan kat sini dan kita oraskan slipok ni kita. So dia dah fit, tapi tak boleh jalan lagi. Saya masukkan bateri. Masukkan bateri dengan dia ada lampu silup. Boleh dah. So ni dia ringan lah dia. Manual dia. Manual. Bossman. So ready to use. So kita try. Siapa nak ikut try benda ni? Okay, that's all. Dengan kotak dia. Ini kotak dia. Nak simpan balik macam tu. Letak bateri dia, bateri spare satu dengan charger dia. Kita guna manual dan letak balik. Alright, thank you, bye. Assalamualaikum.